Okay guys, kepada yang dah ada depan Handbook uh, masing-masing, uh, depan live kita malam ni Okay, kita di live santai Kebiasaannya kita buat live malam Jumaat kan, betul tak? Alright, uh, tapi hari ni kita buat hari Isnin pula Okay, uh, sebabnya yang penting sekali bukanlah Hari-hari, apa hari Isnin ke malam Jumaat ke Tak ada masalah pun sebenarnya, penting sekali kita nak kita nak share buat sharing satu uh, orang kata info lah berkaitan dengan topik kita malam ni iaitu ejakulasi lelaki apa yang anda perlu tahu jadi selamat datang semua yang dah ada malam ni okey so boleh juga uh, greet doktor peserta uh, kita malam ni doktor Chashi welcome to our live tonight doktor hello hi guys <laughs> so uh, guys dah ready belum kalau dah ready boleh Uh, boleh thumbs up sikit ke komen kat bawah Are you ready guys Sebab kita akan bermula sekejap lagi Okay Alright doktor, doktor dah dapat eh ya, link tadi Dah dapat link, saya dah postkan dekat um, Facebook Skyline juga So dia, dia okay. tengah macam delayed sikit lah, dia macam delayed sikit tak apa Okay doktor, alright thank you Okay so uh, Alright Kita rasa macam kita tak payah buang masa lagi lah doktor Alright. Okay, doktor. So, kita boleh mulalah. Alright. So, sementara uh, itu, please uh, share dan tag orang kawan kita. Okay, sebab kita nak ceritakan satu topik tentang ejakulasi lelaki. Uh, macam awal-awal yang saya beritahu tadi lah. Okay. okay. Biasanya, ejakulasi lelaki ni kalau kita tengok uh, mostly, most common pasal premature ejakulation lah. Kan? Hmm, hmm. Kan? Tapi Selalu kita cakap pasal tu je. Hmm. Uh ha -ha, Selalunya pasal tu saja. Tapi sebenarnya ada banyak lagi uh, Topik ataupun ejakulasi ni kalau kita kembangkan lagi sebenarnya ada lebih lagi daripada tu Okay hmm. mungkin dari segi kenikmatan, mungkin dari segi gangguan-gangguan ejakulasi dan sebagainya lah Alright So terima kasih uh, semua yang ada, Muhammad Aziz Azizuan terima kasih uh, Dah ada malam ni Okay Okay doktor kalau ikutkan dekat klinik doktor sendiri kan hmm. Ada tak patient yang ada isu-isu macam ni doktor isu-isu yang macam mana yang yang macam gangguan ejakulasi ejakulasi disorder seperti yang kita katakan tadi kebanyakan pesakit yang datang atau boleh hmm. nak katakan lebih kurang 90%. Masalah hmm. ejakulasi yang dia orang datang adalah masalah ejakulasi pramatang atau premature ejaculation. 90% eh? 90%. Saya setakat ni saya pernah jumpa sekali atau dua kali sahaja pesakit yang ada masalah uh, tiada ejakulasi atau tak boleh nak climax. Hmm. Hmm. Dan uh, okay. dia dia ya dia tak boleh nak nak sampai climax tu orgasm, no orgasm. Biasanya okay. kalau tak ada ejakulasi biasanya dia tak ada orgasm juga boleh katakan. Tapi ada di uh, beberapa instance di mana dia boleh orgasm tapi tak ada apa-apa ejakulasi. Itu pun boleh berlaku juga. Okay. Tapi jaranglah. Biasa kebanyakan jaranglah. mereka tak ada orgasm, tak ada ejaculation. Hmm. Hmm. Okay Even benda ni mungkin uh, Satu benda yang jarang kita bincangkan uh, hmm. Jarang jugalah Macam doktor sendiri sebut pun Masalah-masalah uh, ini Sebenarnya sangat rare Tapi kita kat Sumi Siap pun Memang ada juga Pernah terima beberapa Orang kata Luahan ataupun Pertanyaan lah Berkenaan hmm. dengan hmm. Uh, Masalah uh, Edukasi ni sebenarnya hmm. So Ada yang kita tengok Ada yang muda pun Seawal 20-an pun Dah kahwin ada juga isu pasal ejakulasi tak keluar. Dia hmm. Boleh. tapi tak ada. So hmm. memang benda ni right? Eh? So sebelum yeah. kita start tentang pertanyaan-pertanyaan berkenaan berkenaan dengan gangguan ejakulasi. So thank you semua yang ada malam ni alright. Okay hi Muhammad Faris. Selamat, selamat, okay. selamat, selamat, selamat datang. Selamat datang. Alright thank you semua yang ada yeah. malam ni. Okay jadi simpan soalan-soalan anda semua. Kita akan tanya Malam ni macam mana nak pancu padu. Huh, nak pacu -padu <laughs> macam mana tu. <laughs> okay, so sebelum tu saya nak tanya, kalau masalah <laughs> mereka mereka yang ada masalah tiada ejakulasi atau tak boleh nak hmm. climax ni, ada beberapa soalan. Pertama, benda ni dah lama berlaku ke atau dia situational oh. atau baru-baru berlaku, okay. okay? Atau mungkin sebelum ni tak pernah ada apa-apa, uh, tak pernah bersubungan dengan siapa-siapa, uh, kita open sini ya? Eh tak pernah berhubungan dengan siapa-siapa, lepas Buken kahwin sejati. terus ha, lepas ni lepas kahwin terus rasa macam eh tak boleh nak climax pula Keras okey tapi tak boleh nak climax okey, atau hmm. itu dipanggil sebagai uh, benda yang macam dalam, I mean you baru tahulah okey, kedua mungkin per, dulu pernah boleh climax, tapi tiba-tiba sekarang dah umur dah 30 lebih eh tiba-tiba tak boleh climax pula dia macam tu, so bergantung hmm. mana, mana, anda di kategori baik. mana satu ni yeah. So kalau nak katakan kategori pertama tu um, Dia katakan you baru dapat tahu uh, Guys baru baru dapat tahu yang dia tak boleh nak ejaculate Mungkin Ni kata uh, daripada kajian dan pakar-pakar uh, urologi daripada luar negara Dan memang saya pun agree dengan benda ni lah Sebab dikatakan Katakan tak pernah bersuhubungan dengan seks terorisme Tak pernah uh, bersuhubungan dengan mana-mana orang uh, Orang rumah first time lepas tu tapi kebanyakan mereka mungkin ada masalah, bukan masalah sorry, ada tabiat onani this is something normal bukan masalah ya, eh? tabiat onani, mm -hmm. sorry. sorry so mungkin menggunakan alat atau mungkin menggunakan stimulasi lain mungkin stimulasi daripada pornografi dan mungkin stimulasi daripada alat-alat yang mungkin digunakan untuk uh, onani ni dan kelainan dia dengan alat kelamin wanita itu boleh menyebabkan lelaki tidak boleh climax Entah hmm. tiada, tiada, tiada ejaculation atau kalau ada apa-apa masalah lain seperti pernah ada uh, masalah tulang belakang ke ini ini bahagian sakit lah katakan masalah tulang belakang ke atau pernah ada operasi dekat bahagian uh, groin region atau bahagian uh, bahagian uh, alat kelamin dan sebagainya itu pun boleh menjadi satu masalah. Tapi kalau tak ada masalah seperti ini dan mungkin psikoemosi emosi dan juga situational di mana pernah tak pernah bersubungan dengan siapa-siapa tapi first time then sebelum tu hanya onani menggunakan alat atau stimulasi daripada pornografi atau media-media uh, lain macam majalah ke apa-apa ke mungkin macam tu so benda tu mungkin ambil masa untuk baik dia akan baik dia boleh baik and dia lebih kepada berapa banyak you tak menggunakan teknik lama atau sebelum bersubungan sebelum kahwin dan lepas kahwin tu dah tak ada tabiat lama tu atau kurangkan tabiat lama tu yang paling baik tak adalah tabiat lama tu so itu mm -hmm. satu yang geng kedua tu yang di mana dulu okey tapi sekarang tak boleh mm -hmm. itu bergantung kepada usia memang laki semakin tua ada masalah di mana jarang lebih kepada primordial ejaculation tapi ada juga masalah di mana lelaki semakin tua dia semakin eh tak boleh nak climax pula terus layu So ada juga masalah macam tu. Untuk masalah sebegitu kita kena tengok kalau ada masalah-masalah seperti uh, apa yang nak katakan tu uh, retrograde ejaculation retrograde. atau tak? Yang biasanya kalau ada retrograde itu ha, dia simen balik kepada uh, bahagian pundi kencing. Okay, itu nanti saya terangkan. Itu saya rasa ada, okay. ada soalan pasal tu. Menarik. Itu nanti saya terangkan. Nah. Tetapi okay. kalau biasanya hmm. dah ada uh, retrograde ejaculation dia boleh climax dia ada orgasm tu cuma tak ada eh tak ada benda keluar pula eh, eh, tak ada tak ada keluar uh, tak. dia <laughs> macam saya saya dah saya dah climax saya dah orgasm tapi tak ada apa-apa produk tak ada seminal fluid tu tak hmm. ada so, so macamlah nak, nak kan ha uh, so, uh, so okay. itu boleh boleh dibetulkan dengan beberapa boleh dibetulkan uh, lah. ubat boleh dibetulkan tak ada masalah tapi okay. cuma kena kena okay. kena pastikan dia ada dia retrograde lah. Orgasm ada tapi dia mungkin retrograde. Hmm. Biasa hmm. siapa yang akan kena ni masalah-masalah di mana dia ada multiple sclerosis, diabetes. Kebanyakan pesakit yang saya jumpa ni ada diabetes. Ui. Aa, okay, ini satu benda dan, baru aa, Dan diabetes. ada ha. injury, injury kepada uh, bahagian penis dia Dia pernah langgar kereta lepas tu benda tu aa, So dia mungkin ada trauma dekat bahagian tu so benda-benda ni boleh menyebabkan uh, retrograde ejaculation lah for okay. One of the things. Hmm. Okay mantap. Alright doktor. Okay so thank you semua yang ada Tuan Michael Ratu. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan dah ada malam ni. Oi oh, dah ada soalan-soalan orang tanya. Jadi tim oh, boleh, dah terus, dah. Uh, <laughs> boleh terus, boleh terus orang kata tag, uh, ah, bukan tag, pin dulu soalan-soalan ni nanti kita akan baca kan. Okay doktor so Uh, sebelum kita nak cerita lebih detail lagi tentang apa yang Dr. sebutkan tadi Berkenaan dengan ejakulasi berbalik dan mm. Apa, mm. orgasm tapi tak ada air mm. So kita tahulah ejakulasi ni adalah satu benda kenyematan dunia lah orang kata, mm. Satu kenyematan mm. yang semua orang memang mesti nak punya kan mm. Jadi boleh tak Dr. ceritakan secara ringkas tentang apa sebenarnya yang berlaku Ketika seorang lelaki climax mm. dan secara ringkas Dr. bagaimana proses-proses ejakulasi tu Okey. Sebelum tu boleh tak saya share um, slide? Ah uh, share slide. Ah uh, saya kena confirmkan uh, dengan um, team macam mana ni boleh share slide ke? Okay. Kalau share slide ni kita nak uh, nak allow ke ataupun doktor kena bagi slide tu kat kita ke macam mana? Sebenarnya tak payah pun saya boleh buat sendiri. Oh boleh. Saya boleh. Okay, kalau yeah. boleh, boleh juga yeah. ada isu, boleh, boleh yeah. terus. Eh, saya nak, saya nak cari mana saya. Hai. saya kalau saya nak terangkan. Okay. Eh. Yeah. Thank you semua yang ada malam ni. Alright, mantap. Kita ada 50 orang, so boleh terus. Ayo, guys, share ramai-ramai. Share kepada semua kawan-kawan anda. Kemualah, kita kita kena uh, bagi tahu satu ilmu yang menarik kepada kaum kita. So, Okey, doktor macam mana? Dah boleh sharekan ke ataupun ya. Ah. Saya ini Streamia ni agak baru juga. <laughs> Okey, saya nak share bahagian ni dan saya akan terangkan. Boleh nampak? Uh, okay doktor, Chun, nampak? Okay eh, alright, okay. So ini berkenan, ni keratan rentas uh, alat kelamin lelaki mm -hmm. dan uh, kalau saya nak tunjukkan ni kod boleh nampak kursa ni, ini, ini prostat. Okay. Okay. Yang mm -hmm. ni, eh sorry, sorry. yang tu pundi kencing. Minta maaf, minta maaf. Salah saya. Ini pundi kencing. Nampak bahagian ni yang nampak macam apple ni, yang ni prostat. Okay. Mm -mm. Dan yang ni testis. Okay. So, Setelah kita sperma dihasilkan ke dalam testis Okay Dan dia ikut Nampak warna ungu ni Ductus ni dipanggil sebagai vas deferens Atau ductus uh, uh, Ductus uh, vas deferens lah Okay Dan okay. dia akan masuk ke dalam bahagian ni Di mana uh, Dia akan bercampur dengan uh, Beberapa rembesan daripada Prostate Okay So ductus uh, Dia akan masuk ductus ejaculatory kat sini Yang ni dan lepas masuk duktus ejaculatory, dia akan masuk ke dalam bahagian uh, prostat dan prostat akan merembeskan uh, satu fluid atau liquid yang dipanggil sebagai prostat specific antigen. So, sperma ni dia macam dia kena ada, nak katakan dia akan hantar tentera tu, tentera tu kena ada satu boat untuk pancut keluar. Okay? okay? Dan saluran yang digunakan untuk memancutkan keluar makanan. Uh, dan uh, apa uh, sperma tu adalah sal saluran yang yang sama dengan saluran kencing Pundi kencing. So hmm. macam mana dok kalau nak tanya eh dok bukan ke itu saluran kencing? Ya yeah, saluran kencing tetapi kalau masa tu memang tak ada orang nak rasa nak kencing lah Sebab bahagian dekat ulu pun di kencing tu akan sepatutnya tutup. Dan, ah dan Prostate tu sebenarnya dia akan jadi macam pump, di mana dia akan tutup bahagian atas tu dan dia akan biarkan akan sperma saja boleh uh, melalui ductus uh, tu, so dia akan ikut melalui sini sekali dah tutup campur dengan fluid cecair, lah air cecair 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 daripada prostate ni yang tinggi dengan zinc, tinggi dengan vitamin, protein satu daripada protein tu prostate specific antigen yeah. yang digunakan untuk menambahkan uh, viscosity atau nak menambahkan dia punya kelancaran supaya dia akan terus keluar ikut penis dan hop ejaculation. Now, ini daripada segi uh, nak katakan physical. Okay? Daripada hmm. segi mental pula dia bergantung kepada beberapa hormon. Okay? Biasanya so, inilah dia hormon-hormon yang dirilis lah doktor eh? Ah uh, ini hormon, hormon tapi dia release ikut timing yang lain-lain. So kita tahu Uh, nak pecahkan atau nak bak, bak, nak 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 katakan cara ni nak katakan uh, hubungan intim ni kalau saya nak pecahkan kepada beberapa beberapa uh, segmen boleh di pecahkan kepada empat segmen utama uh, hmm. yang pertama so, tu sens apa? sensation atau sensasi rasa yang libido tu ini dikatakan semasa mungkin tengah uh, foreplay ke apa, apa ke macam tu okey dan kedua adalah bahagian ereksi di mana erection atau kekerasan uh, zakar ni berlaku dan semasa berlaku penetrasi atau penetration dengan alat kelamin wanita orgasm akan berlaku tetapi orgasm lelaki ni dia macam kesian juga macam lelaki. lelaki sebab sebab diberikan masa orgasm lelaki ni kurang daripada 0.2 saat atau 0.3 saat nak prolong maksimum pun mungkin boleh sampai satu saat. So masa doktor daripada kalau, pancutan tu lah Ah ha, so sebelum pancutan, sebelum pancutan tu berlaku satu satu uh, masa di mana okay. ejaculation uh, apa sorry orgasm berlaku. So orgasm ni kadang-kadang kurang daripada 0.1 saat macam wah, sekejap je dia, dia rasa macam tu. So itu mungkin <laughs> kesianlah sebab dia dia okay. mungkin tak rasa lagi nikmat tu sekejap saja. Tapi kalau macam nak bandingkan dengan ada dengan lama kita. sikit doktor kan. Progress okay, so monitor boleh sampai 6 saat. Boleh sampai 6 saat. Kadang-kadang boleh dan masa ni Laki pun boleh rasa sama seperti wanita di mana otot semakin mengeras uh, sampai tangan kaki boleh jadi macam kebas-kebas sikit dan yang ni biasa sebab kebanyakan tenaga ni diberikan kepada ejakulasi Okey. Oh. So okay. the ejaculation time is around 0.3 uh, to sangat-sangat cepat. Pop, terus sangat keluar. Cepat. Dan masa tu orgasm tu pun mungkin dalam lebih kurang 0.3, 0.6 saat, pop, very fast. Sangat laju. Very short timing. Sampai satu saat boleh maintain. Kadang-kadang. Okay. Itulah paling lama so, satu saat. ya, uh, yeah, kadang you, you, nak prolong benda tu, ada lagi. Dia ada teknik-teknik yang lain. <laughs> okay, saya dah stop sharing okay. sekarang. Uh, okay, saya right. balik pada diri saya. Okay. So itu cara bagaimana ejakulasi berlaku daripada uh, segi fizikal dan dari segi uh, hormonal. So hormonal ni dia ada dia memang banyak nak katakan lebih kompleks sikit. So first of all you akan rasa touch feel oxytocin atau love hormone yang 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 berlaku. Lepas tu masa ini berlaku masa foreplay. So semasa tu ada juga satu lagi hormon yang dikatakan sebagai adrenalin yang boleh berlaku. Adrenalin ni dia hormon yang dirembeskan oleh adrenal, kelenjar adrenal di bahagian atas uh, bawah pinggang. Okay? Adrenal gland. So masa tu jantung semakin kuat. Okay? Pernafasan semakin laju. So masa tu penetrasi boleh berlaku. Okay? Blood flow semakin kuat. Kepahagian sebab sebab pump kena kuat. Bagus untuk pump semua darah. Masa tu ke bahagian zakar so it has to be in good flow dia kena steady flow kalau dia flow tak bagus masuk Takut. je keluar dia macam hmm. ada lelaki yang pernah komplain mungkin saya ada morning wood saya boleh keras masa foreplay dengan isteri tapi semasa saya nak masukkan ke dalam vagina penetrate dia keluar so berarti your pump tak cukup okay. bagus pump okay. maksudnya jantung lah doktor jantung lah pump saya biasa katakan, jantung, is a pump. So, pump action has to be good, strong. Sebab dia kena flow kau-kau. Okey, menarik. Lepas lah. tu, nah, menarik. Semasa, so, masa tu penetration berlaku dan semakin tinggi kadar jantung, pernafasan dan sebagainya, lebih banyak lagi, lebih lebih kuat, it will reach a climax point. That is when your ejaculation berlaku. Semasa cetusnya ejakulasi tu, semasa cetusnya orgasm tu, akan ada satu peningkatan satu lagi hormon Biasanya kita katakan hormon susu, prolactin So prolactin ni boleh pop naik terus Okay mm -hmm. dan Selepas tu oksitosin atau love hormone tu Selepas uh, bersama dengan Dengan uh, selepas habis uh, ejakulasi tu oksitosin akan uh, Mengurangkan kadar uh, Akan dirembeskan untuk mengurangkan kadar Prolactin ni sebab prolactin ni kalau tinggi-tinggi dalam badan Nanti dia kacau pula Haa oh, okay. uh, so dia kena dia efek Prolactin ni. So masa tu juga ada beberapa hormon lain seperti dopamine. Dopamin is also satu satu uh, hormon happiness. Happiness hormon dan masa end tu mungkin serotonin atau hormon happiness satu lagi hormon happiness tapi kebanyakan hormon gembira yang serotonin ni dirembeskan dekat bahagian usus kecil Hanya 15% di bahagian otak Kebanyakannya di bahagian uh, usus kecil okay? Okay. So dopamine serotonin ni uh, dia akan dirembeskan juga So semasa hmm. dah habis you akan rasa letih lesu dan ada yang nak pergi second round dan sebagainya ini bergantung kepada uh, individu kalau mudah-mudahan dalam 20-an dan sebagainya mungkin second mungkin you nak pergi second round tu mungkin dalam lebih kurang betul <coughs> lah bergantung mungkin sejam Begantung. ke dua jam ke memang dia ambil masa ini sebab nak katakan dari segi uh, logik lelaki mengeluarkan sperma ini memerlukan tenaga dan diberikan kepada wanita Okay. One is the giver, one person is taking. Tapi dia akan gunakan semua ni untuk menghasilkan, uh, untuk uh, to form a life, untuk menghasilkan satu nyawa, baby. Okay. So okay. orang yang menerima ni, hmm. dia nak katakan ni lebih dari dari, dari segi metafor. lah nak katakan. Dia mendapat tenaga dan lelaki meng, menghasilkan tenaga untuk diberikan. So kalau orang yang beri tenaga ni, mestilah dia macam lesu kan. So dia, berkaya, <laughs> gone. Okay. So you want to go for next round, gantung sejam so, ke dua jam ke bergantung kepada usia bergantung kepada kesihatan fizikal bergantung oh. kepada psiko emosi uh, arousal dan sebagainya Depends. so memang you will ah. take time ah. to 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 recover lah ambilkan masa so nak cakapnya uh, adalah boleh dikatakan normal lah doktor eh kalau contoh lelaki bila dia, dia ejakulit Ya, yes. So dia nak start balik untuk sekarang katalah why minta ni bang bang nak lagi contoh lah kan. Hmm. So ha. itu kalau biasanya kalau premature okay. ejaculation you you tak ha. boleh nak kalau kesian juga isteri kalau kan nafsu lah. dia ya, tak boleh memuaskan. Okay so memang hmm. yang tu kena Akan kena rawat isu, lah. Okay. <laughs> itu isu okay. lah. Tetapi kalau biasanya saya bagi, bagi, tahu kalau laki dah lebih kurang 10 12, 10 minit 15 minit 20 minit maksimum lah saya biasa katakan. Uh -huh. Itu dah memang lama. Dan kalau dalam masa tu wife tak boleh nak uh, orgasm atau tak boleh nak nak climax. Uh -huh. Mungkin kena check dari bahagian wanita juga. Okay. Sebab biasanya uh -huh. untuk lelaki masalahnya adalah ejakulasi pramatang. Dan biasanya masalah perempuan adalah ta, uh, kekurangan atau tak boleh nak reach climax. Hmm. Uh -huh. So mungkin psycho emotionally uh -huh. mungkin uh, ada masalah lain Masalah kesihatan ke apa, apa ke, Mana tahu Kalau wanita yang Yang ada masalah hormon Tak seimbang pun Boleh kacau juga Dia punya climax So Gantung Okay so Biasanya Kepada Kawan-kawan kita Yang tengah tengok ni Boleh bagi tahu lah Dekat orang lain Biasalah kalau kita nak cerita Pasal seksual ni Kita akan sembang kopi tau lah, Doktor Sembang yes. kari Sembang macam-macam <laughs> uh, So nak cakapnya uh, Normal lah sebenarnya Kalau Contoh seorang lelaki tu bila dia ejakulat Dia akan ambil masa sikit lah antara mungkin 30 minit Mungkin satu jam Mungkin boleh jadi sampai Sehari juga kan Doktor Kadang-kadang bergantung kepada usia Untuk Ya bergantung kepada usia Minat kembali kepada saya Tapi Doktor Ada juga ke cara Macam mana kita nak pastikan contoh Yelah Haa uh, Kata sayang isteri kan So hmm. Hmm. Kita mungkin Seorang lelaki tu mungkin Dah boleh uh, Memuaskan isteri tu sendiri tapi dia nak juga start second round tu mungkin let's say lah kita ambil dalam masa satu jam ke contoh hmm. Adakah kalau kita bersenam ataupun kita jaga pemakanan ke Benda ni possible tak doktor? Of course Refractory period so, kan so doktor? Ya yeah, refractory period tu Refractory period tu bergantung kepada saya kan, usia dan juga gaya hidup Bergantung hmm. Kalau anda seseorang yang satu usia katakan dah umur 50 60 saya biasa akan katakan refractory period tu janganlah kesian dia refractory period tu mungkin ambil masa yang lama sikit ini logic depends okay. pada umur lah yes kalau katakan anda berumur 20 30 uh, dalam 20-an dan 30-an dan sebagainya katakan refractory period you se sehari kalau sekali lepas tu you tak boleh nak second round atau mungkin ambil masa yang lama katakan 3 4 jam okey still okey katakan dah tak boleh langsung then there's a problem Kata sayang isteri tapi you kena jaga diri lah. That's first thing. Itu <laughs> yang adik katakan. Itu <laughs> <laughs> uh, <that's laughs> adik katakan. So first of all you got to love yourself. Sayang diri sendiri dulu. Benda yang patut dilakukan seperti yang adik katakan. Memang adik dah kata. Betul. Jaga pemakanan senaman. Okay. Kalau tak ada apa-apa aktiviti -apa fizikal, biasa saya katakan, saya semua video dengan Adi dengan video saya sendiri pun saya akan katakan, kalau tak ada apa-apa aktiviti -apa fizikal, tak ada apa-apa Uh, uh, tenaga otot yang digunakan aktiviti otot tak ada apa-apa yang boleh mencetuskan a uh, perembesan hormon testosteron yang lebih tinggi no point. tak nak makan kan. ubat biasa tak Malaysia orang-orang uh, dia cari ubat shortcut, je ubat shortcut. apa yang shortcut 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 dah beli ubat sampai ada yang pesakit saya yang dah habiskan duit sebanyak RM5000 beli ubat sahaja Okay, lepas tu dia tanya saya doktor ada diskaun tak <laughs> saya bukan nak katakan saya mahal pun Bukan macam tu Tapi Duit yang digunakan untuk Untuk beli ubat Ni dan sebagainya Nak nak saya nak bayar gym untuk Setahun pun tak sampai RM5,000 Tak sampai RM2,000 pun Correct doktor betul ha. Kalau nak buat betul. senaman rumah hmm. Lagi murah Senang Buat senaman setempat Pakai YouTube Bayar wifi sahaja Biasa saya katakan Kalau tak ada apa-apa experience Pernah pergi ke gym Jangan pergi ke gym buang masa saja, you akan sakit otot nanti you tak akan pergi, biasa subscription gym ni setahun, tahun, enam bulan buang duit biasanya bermula di rumah dulu, buat senaman tempat, pakai youtube, gunakan youtube tu dia ada banyak, kick workout, home workout untuk tambahkan kekuatan kardio dan kecer kecerdasan kita, dah okay. rasa macam you motivated dari segi psycho emosi you, bagus, baru you nak hmm. pergi ke gym ini betul, satu nasihat betul. Sebab kadang-kadang yes. kita nak terus pergi gym, tapi sebenarnya kita tak start dulu. Kita tak kena ada. dapatkan feeling tu dulu kan doktor. Dapat. Nah ini saya saya cakap ha. daripada daripada experience saya, saya sendiri. Saya pun Sama ha. juga. Betul. Ha, saya, saya nah. sampai saya ada dari segi psikologi saya nak macam saya nak benda ni. Bukan disebabkan saya akan nampak baik, saya akan nampak cantik, saya akan lebih otot besar, nampak power tak ada. Saya nak buat untuk kesihatan saya sendiri benda-benda lain seperti otot cantik, barang cantik dan sebagainya bonus itu side effect, kan? bonus so first of all you nak buat ni supaya you nak tambahkan kekuatan you, nak tambahkan kecerdasan you dan sebagainya so you want to do that so lepas saya dah buat tu saya uh, dapatkan seorang personal trainer sebab saya tak ada apa-apa masa tu tak ada youtube pun <laughs> saya tak ada apa-apa hmm. experience untuk gym dan biasanya kawan-kawan kata-kata je takkan kata-kata tu boleh saya nak pergi buat gym, tak boleh So apa yang saya buat, saya ambil seorang personal trainer PT train saya untuk 3 bulan untuk 2 bulan. 2 bulan 3 bulan. Lepas tu saya kata okey terima kasih settle. Lepas ni lepas ni saya akan buat sendiri dan saya akan join kawan-kawan lain yang tengah buat gym. So saya mulakan sebegitu. Terbaik. So doktor kita nak ajar juga. Kita kat Sumi ni memang selalu bagi tahu bersenam sebab okeylah kita dah lari sikit. Ah doktor dah terkeluar ke tu? <laughs> Okay, kejap. Uh, sebentar kita tunggu Dr. Masuk kan, guys. Uh, selalu kita cakap bersenam, bersenam, bersenam. Sebab bersenam ni adalah satu investment yang paling paling murah kita boleh buat. Okay, of course, makan suplemen, you boleh makan. Okay, you nak ambil sebarang krim ke apa minyak sekalipun. Silakan, tak ada masalah. Memang kita cadangkan juga kepada anda semua untuk dapatkan suplemen yang terbaik dan sebagainya. Tetapi of course, nombor satu, yang paling penting sekali ialah bersenam. Okay. So sebenarnya kita dalam topik ejakulasi lelaki. Alright. Jadi uh, please stay. Jangan pergi mana-mana. Okay. Sementara kita nak tunggu Dr. Syahsi sekejap. Dia menghilang. <laughs> <laughs> okay guys. So banyak yang masih mula-mula kucing nak bagi soalan termasuklah saya. Thank you Tuan Wira. Tuan Wira ni sebenarnya salah seorang right. daripada friendly saya. Terima, terima kasih Tuan Wira. Terbaik. Okay Dr. Terima, terima kasih datang balik. Sorry, Dr. Tidak sorry. Tergedala sikit. <laughs> Bila tahu kenapa kamera saya terdisconnected, pula? <laughs> Okey doktor. So kita kita patah balik sekali. Eh patah balik hmm. sekali. Kita nak patah balik sekali lagi ke topik hmm. kita mengenai tentang ejakulasi doktor. Okey. Hmm. Tadi doktor ada explain tentang dry ejaculation ataupun retrograde. Saya rasa ada kongkong kita yang baru masuk. Sekarang hmm. ni dia mungkin tak tak dapat hmm. dengar lagi. So doktor, uh, saya pernah ada dapatlah pertanyaan-pertanyaan tentang uh, masalah ni. Uh, tadi doktor sebut masalah ni mungkin disebabkan oleh diabetes contohnya dan um, kalau nak cakap pasal retrograde delay ejaculation kata, macam mana pula dengan delay ejaculation maksudnya wife cakap bang bila dah sampai ni dah 40 minit contoh lah kan letih lah tapi tak keluar-keluar lagi macam mana tu doktor tu jarang tu masalah macam tu kan saya kan jarang kebanyakan masa doktor ha. 2 minit dah keluar dah 1 minit dah tau ni 1 minit main biasa kalau retrograde ejaculation uh, atau uh, delay uh, delay ejaculation ni biasa seperti yang saya katakan tadi saya nak repeat balik ini masalah mungkin katakan ada ada dua satu mungkin tak pernah tak tahu apa itu ejakulasi dan biasanya ejakulasi tu tak pernah berhubungan dengan siapa-siapa so first time kahwin lepas tu mm -hmm. berhubungan seks dan terus eh tak boleh climax pula ini mungkin disebabkan oleh tabiat-tabiat seperti pornografi dan you know uh, menggunakan alat-alat hmm. untuk um, uh, onani dan sebagainya okay? ini biasa berlaku kalau mungkin dua benda ni tapi mungkin ada juga benda-benda uh, lain seperti psikoemosi dan sebagainya takut dan sebagainya okey tapi kebanyakan masa dia katakan dua ni Selat, tak pernah uh, berserobongan dengan siapa-siapa first time lepas tu tak boleh nak uh, delay ejaculation tak boleh okey okay. and kedua Dulu okey tapi sekarang tiba-tiba tak boleh nak ejakulate pula. Ini mungkin dirasa oleh golongan mereka yang uh, uh, golongan umur sekitar 30-an dan 40-an sebab mungkin masa 20-an tu okey lagi. Tapi semakin tua dia macam eh tak boleh nak ejakulate pula. So itu satu benda. So uh, dua dua kategori. So yang first kategori saya akan biasa katakan you have to um, kurangkan tabiat-tabiat yang menggunakan tapi alat atau mungkin. menggunakan atau orang nak menggunakan alat atau menggunakan fonografi dan sebagainya untuk mendapat orgasm sekarang dah kawin so fokus itu dulu dia akan ambil masa uh -huh. untuk betulkan benda ni memang cepat dia akan baik dalam masa saya ada patient yang macam masa 2 minggu dah okey dah salah okay. patient okay. doktor tu ada masalah delay ke atau macam mana delay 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 ah hmm. so lepas 2 okay. minggu saya saya so saya dapat tahu masalah tabiat dia macam mana saya bagi tahu okey buat macam ni tak ada buat apa-apa Uh, saya bagi dia satu krim Untuk menambahkan uh, senses, uh, sens uh, Sensitivity dekat bahagian Sensitivity tu. Ya okay. itu je Lepas tu dah dua minggu Lepas tu saya katakan dah okey Tak payah guna krim Okay So Dia bergantung lah So then um, Yang Tua-tua tu sikit Bukan nak kata tua-tua Yang dah macam uh, Pernah okey Tapi sekarang dah uh, Tiba -tiba. ejaculation. Biasa uh -huh. saya akan suruh Datang Jumpa saya Dan saya akan tengok Mana masalah ni Uh, mungkin saya boleh tambahkan dia punya uh, sensitivity balik dan sebagainya atau saya nak bagi dia pil katakan kadang-kadang uh, mungkin juga jarang lah tapi saya pernah tengok sekali dua saja testosteron dia female hormone atau hormon wanita lebih tinggi daripada hormon lelaki oh itu itu pun isu juga sebenarnya ah uh, itu so boleh jadi isu So kadang-kadang hmm. ada yang ke kebanyakan masa hormon perempuan ni lebih tinggi daripada hormon lelaki ratio dia dia tak boleh nak dapat uh, ejac uh apa, uh, erection pun susah nak dapat. Kekerasan pun susah. Tapi mm -hmm. ada yang mm -hmm. macam kekerasan ok tapi delayed ejaculation. So saya pernah tengok uh -huh. dua kali macam okay. tu. Di mana hormon Alright. wanita dia lebih tinggi daripada hormon, hormon lelaki. Okay, thank you doktor. Okay, so terima kasih semua yang dah tanya soalan Oh, semua dah parking soalan ni doktor. Okay team, so boleh start lah pinkan soalan. Nanti kita akan bacakan soalan anda semua. Terima kasih yang ada semua datang guys yang dah join kita malam ni. Terima kasih Tuan Ahmad Faiz. Terima kasih Tuan Wira. Terima kasih Tuan Muhammad Redwani. Terima kasih. Alright. Doktor, ada soalan daripada saya? Hmm. Okay. Um, okay lah. Ini satu soalan yang uh, boleh dikatakan sebagai satu benda yang dicari-cari oleh orang lelaki. Hmm. multiple orgasm. Okay. <laughs> um, okay. Um, Okey, so kalau ikut, lelaki, okay. Aa, bagi lelaki ataupun suami orang lah Biasa suami orang lah kan Kalau lelaki belum kahwin Mungkin tak ada isu pasal Nak double orgasm ni So untuk suami orang lah Bila berhubungan intim Mesti nak capai satu benda Yang dikatakan sebagai Multiple atau double orgasm Memanglah secara fisiologi ni kita tahu Yang benda ni Kita berbeza dengan wanita Wanita boleh orgasm yes, sampai yes. lebih daripada sekali Tapi doktor Adakah possible untuk capai perkara ni? Nak katakan, saya ada baca uh, hasil kajian dan kajian tu dia kata tak nak continue lagi sebab tak ada banyak soalan mengenai uh, kajian ni. Dan dia kata hasil daripada apa yang dia kaji, dia dapat tahu kurang daripada 10% daripada lelaki boleh mendapat multiple orgasm. Okay? Kurang daripada Kebanyakan masa dia kata lelaki ni bergolongan umur lingkungan lebih kurang 21 hingga 25. Dia kata lebih daripada itu tak ada seorang pun yang dapat <laughs> multiple orgasm effect tu. Okay, tetapi biasa saya katakan, you nak prolong ejaculation tu atau oh sorry nak katakan prolong ejaculation nak tambahkan durasi duration atau berapa lama uh, or, uh, orgasm tu itu boleh. Itu lebih kepada mind control. Bayangkan kalau 0.3, 0.6 saat boleh pergi kepada satu atau dua saat. Fantastic. Tapi yang tu pun lebih kepada uh, nak katakan kajian tak ada. Tapi lebih kepada pemahaman saya mengenai cara kita bernafas dan cara kita boleh kontrol degupan jantung kita dan mm -hmm. boleh connect benda ni dekat bahagian otak. Oh memang susah memang susah, tetapi boleh, oh, tapi boleh, Tapi dia sangat rumit. Biasanya dia akan katakan, ah ada ubat tak? Game seperti biasa, ubat hunters susah. Tapi kalau you nak betul-betul uh, gunakan uh, teknik yang betul, mm -hmm. pergi ke YouTube. Ada seorang yang dikatakan sebagai Ice Man. Dia okay. panggil diri dia I sendiri stand. sebagai Ice Man. Ah uh, dia bukan dia bukan nak cakap pasal. Uh, sex ke apa, apa tak ada. dia iceman sebab dia selalu mandi air sejuk dia suka dalam keadaan yang sejuk dia mandi ais betul-betul mm -hmm. dalam dalam uh, dalam uh, salji tu dia akan rendamkan diri dalam air air sejuk tapi saya bukan nak suruh mm -hmm. orang rendam air sejuk satu benda saya nak bagi tahu um, dia akan gunakan satu teknik pernafasan yang dipanggil sebagai teknik pernafasan Wim Hof namun orang ni sebenarnya iceman Wim Hof So dia ada satu cara pernafasan yang digunakan di mana dia boleh menahan nafas selama 2 minit. Mm -hmm. So itu satu cara pernafasan yang boleh menambahkan stamina kita. Boleh uh... Ay, Doktor? Ay, Tersangkut, Doktor? Boleh dengar saya tak? Ah, uh, Clear, Doktor. Saya boleh dengar, Doktor. Saya tak tahu kenapa Mungkin dia boleh macam ni. Mungkin Doktor punya webcam agaknya. Okay, baru ni. <laughs> eh. Okay, tak apa. Uh, doktor boleh terus bercakap je sebab saya dengar. Okay guys, so kita ada sedikit isu teknikal. So guys boleh uh, Pakin parking dulu soalan. Nanti saya akan bacakan soalan uh, kepada Dr. Shashi malam ni. Okay guys. So boleh boleh terus uh, share dan tag kawan-kawan Uh, tentang topik kita iaitu topik ejakulasi lelaki Jadi setelah kita nak tunggu Doktor kita Yang ada masalah berkenaan dengan webcam tu Okay So guys uh, Anda ada tak apa-apa lagi nak nambah Pasal topik kita malam ni Soalan-soalan ke apa Saya tengok ada banyak soalan kat, kat sini Alright kita kira -kira. Dah masuk balik <laughs> Saya rasa bukan masalah dengan webcam Tapi masalah dengan USB saya kot I see. Okay, datang hmm. sambung lagi datang tadi. Okay, sambung. Tadi apa yang saya katakan tadi tu? Tiba-tiba kacau. -tiba. Hmm. Apa yang apa yang saya di mana saya tinggal tadi? Saya berhenti tadi uh, mana? Doktor cakap pasal uh, pernafasan Wim Hof. Ah, teknik pernafasan Wim Hof ni satu so, tu satu benda. Satu lagi okay. biasa digunakan uh, teknik pernafasan uh, saya tak tahu nak panggil macam mana tapi biasanya hmm. kalau orang yang yang kuat yoga ni dia biasa menggunakan teknik pernafasan ni di mana dia akan uh, gunakan jari ibu jari ni dan dia akan gunakan jari uh, cincin dia akan gunakan selang seli tapi yang ni boleh uh, cari dekat YouTube lah saya tak nak nak elaborate lebih pasal ni tapi dia bukan teknik yoga dia sebenarnya teknik pernafasan untuk menguatkan kita punya salur pernafasan yang lebih baik so biasanya orang akan kata dia akan fokus kepada bahagian bahagian alat kelamin je macam mana nak fokus ni macam mana nak climax ni tapi kebanyakannya pernafasan jantung. So kalau boleh control pump, oksigen flow dan otak hmm. ni ha, yang tu yang last product tu baru kita nak tengok dekat alat, alat kelamin. So okay. first three things boleh control your kadar jantung semakin slow your kadar jantung walaupun boleh tinggi semasa uh, ejakulasi atau orgasm hmm -mm. tapi sebanyak mana dia tinggi. Kalau tinggi sangat dia mungkin cip, lajulah ada yang macam premature ejaculation sebab dia dah sampai maksimum dia pump dah sampai oh ini dah maksimum dalam 1 minit dia dah sampai maksimum so you tak boleh keluar so macam tu Sini. so ada yang boleh tahan lebih lama di mana stamina dia semangat ni yang katakan stamina kalau tak ada stamina semua uh, uh, uh. semuanya problem tapi kan doktor uh, kita dekat sihat ni kan kita memang hmm. ada uh, memasarkan produk-produk supplement hmm. dan salah satu dia adalah krim estrogen royal doktor tapi saja nak hmm. buat sharing sajalah saya pun tak tahu. Hmm. Uh, kenapa benda ni boleh jadi? Hmm. Uh, tapi macam contoh double orgasm yang Dr. cakap ini memang hmm. agak boleh katakan sangat si sedikitlah untuk orang lelaki dapat. Hmm. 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 Tu kurang jarang-jarang. Jarang. Hmm. Tapi saya sendiri pernah ada pengalaman daripada customer-customer kita ah hmm. uh, tak ramai jugalah, tapi ada beberapa orang yang bagi tahu bila dia guna Age Royal cream Hmm, dia ada double orgasm. Bila dia ejaculate, Okay hmm. dia ejaculate, dia punya penis tu masih lagi keras. So kekerasan hmm. tu, dia boleh lagi ejaculate kali kedua. So saya saya pun tak sure kenapa benda tu boleh jadi. Uh, tapi kalau saya nak share personal experience saya Saya malu juga lah nak share. Tapi hmm. saya rasa saya ag agak setuju juga sebab uh, possible tapi saya tak pasti kenapa. Adakah disebabkan kita bersenam ke ataupun sebab kita guna produk tongkat ali yang mungkin boleh merangsang ke saya, saya tak sure benda tu. Hmm. Tapi kita ada certain-certain kawan-kawan certain, uh, kita lah yang beritahu dia sangat terkejut dia boleh dapat benda tu Tapi saya rasa benda tu bukan selalu lah boleh jadi Exit Royal ni disapu dekat bahagian mana? Dekat bagian alat kelamin terus ke atau dekat bagian betis ke peha ke macam mana? Uh, dia sapu dekat uh, direct kepada kita punya ni lah alat Penis. kelamin oh. Penis Bukan oh, okay. yeah. okay. so, so, saya tahu, setau, <laughs> saya, saya tahu sebagai uh, apa produk tu, uh, Men's Formula tu saya tahu tapi saya ha. saya pernah dengar pasal uh, mengenai x ni Tapi saya tak tahu apa kandungan dia So itu satu benda hmm. ha, Mungkin, mungkin boleh, saya boleh, saya tak, saya tak pasti Mungkin nanti kita mereka. boleh share ha, Nanti kita, kita tengok macam manalah <laughs> saya akan mereka tengok mereka. Efek dia. Kenapa <laughs> dia boleh jadi something yang macam tu Sebab kita ada dapat juga Baru-baru yang macam tu lah Okay, so terima kasih semua yang stay dengan kita malam ni So kita ada soalan daripada kawan-kawan kita Tapi saya tak dapat lagi yang dipinkan Okey, sekejap eh saya cari dulu. Uh, okey, kita ada banyak juga soalan-soalan yang agak menarik malam ni. Uh, kejap eh, saya cari sekejap. Sebab saya tak dapat dipinkan, tapi tak apa, it's okay. Ada satu soalan daripada Tuan Muhammad Syazwan, Doktor. Okey, Okay. Uh, apa yang menyebabkan Sperm morfologi kurang aktif padahal uh, masih lagi muda 20-an BMI agak overweight tapi aktif bersukan, futsal So morfologi ni pergerakan ke apa doktor? Saya pun tak pasti. Morfologi sperma tu mungkin dia kata pasal sperma dia yang mungkin lebih banyak kurang uh, aktif. Dari, dari, bukan kurang aktif dia lebih kepada sperma nak katakan uh, teratozoospermia di mana Uh, banyak ah, sperma yang cacat ah, Morfologi ah, dia ah. lain So ada lebih banyak Sperma yang cacat Berbanding dengan sperma yang baik mm, mm, So mm, itu mm. mungkin satu masalah Tapi nak katakan yes. Aktif bersukan Tapi tabiat lain macam mana pula Rokok ke okay Ada lah, eh. Tidur lewat boleh jadi tidur, ya? tidur lewat tak cukup tidur uh, Zat pemakanan mm, yang mm, tidak mencukupi mm, Banyak mm, faktor-faktornya So okay. itu kena tengok juga So kena check dulu lah eh kenapa. Yes, Tapi ni yes, satu isu yes. yang sangat penting jugalah untuk seorang lelaki tuan lebih serius. Okay kita ada soalan daripada Tuan Ahmad Faiz. So guys boleh terus share kan. Kita ada Dr. Chashi malam ni. Kita akan cerita lagi macam-macam benda terkait. Okay, so kita sekarang tengah pilih soalan daripada Tuan Ahmad Faiz Osman. Kenapa orang muda boleh main berjam jam berround ber-round-round dengan pasangan? Sebab sex drive ke? Dah kahwin macam-macam pula masalah. Saya pun kurang kurang jelas soalan ni tapi dia nak cakap hmm. orang muda lah Dia nak kata, okay. kata pasal orang muda kalau dia kahwin muda, okey lagi kalau mungkin sebab hmm okey. Kita hmm. saya pun kurang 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 uh, clear uh, mengenai soalan ni tapi saya akan cuba uh, okey menjawab. Mungkin dia nak bandingkan usialah katakan. Memang orang tu, orang muda lebih lebih ada nak katakan umur lelaki katakan daripada 18 sampai 25 growth hormon atau recovery hormon dia sangat tinggi dalam badan sangat bagus so hmm. dia akan ambil masa yang sangat singkat untuk refractory period ni untuk balik dan mungkin hmm. boleh berjam-jam juga sebab salur darah dia sangat bagus dia aktif okay biasanya makan tak betul dan sebagainya umur 20, 18 hingga -20, 25 ni biasanya tak ada apa-apa masalah dia memang clear okay dan mungkin dia aktif bersukan jugalah nak katakan okay and uh, these are all the reasons di mana mungkin seperti yang soalan sebelum ni dia katakan eh saya ada morfologis sperma yang yang tak baik tetapi nak katakan dari segi performance dia punya ejakulasi dia, dia punya kekerasan dan sebagainya okey cuma morfologis sperma tak betul okey mm -hmm. so usia lebih lebih uh, lebih lebih muda stamina le lebih bagus salur darah yang lebih baik refractory period yang semakin yang yang rendah bergantung uh, berbanding dengan Uh, usia yang semakin tua di mana boleh berlaku andropause. Uh, hmm. Boleh berlaku uh, kekurangan atau radang-radang bahagian badan dan sebagainya. So all this could be the reason why kenapa orang yang lebih tua tu uh, mungkin tak boleh uh, nak main dua tiga kali ke nak, nak macam mana sebagainya. <laughs> so mungkin ambil masalah <laughs> Okay. Alright. So kita ada soalan. Kita ada sikit lagi masa. So kita nak laju teruslah. Hmm. Okay. Uh, tadi ada ada dipingkan tapi dah hilang pula. Uh, boleh tak pingkan sekali lagi? Okey sekejap eh. Saya pun tak tahu juga kenapa dia dah pin betul dia dah tak ada. Okey saya router eh. Okey sekejap ya. Right. orang. Oh, tadi saya nampak soalan tu tapi saya tak ingat nama dia siapa. Tapi dia tanya lebih kurang macam ni lah. Adakah exercise kegel boleh Uh, menambahkan lagi prolong tu maksudnya uh, macam doktor cakap tadi lah kalau kita nak ejak kulit tu sekejap dia terus hilang Oh of course ah uh, puas ya contohlah so macam nak panjangkan lagi Kegel boleh tak Kegel satu benda uh, dari segi ke, kekuatan otot sekali lagi saya nak katakan jangan nak fokus hmm. dekat bahagian sana je ni sekali ke kali ketiga saya bagi tahu nak fokuskan hmm. dekat bahagian sana je apa yang boleh buat yes memang kegel is very good untuk menambahkan even nak katakan zakar tu boleh nampak lebih panjang lagi ni disebabkan oleh kekuatan, kalau, ke, kekuatan kan? kalau kekuatan pelvic floor muscle tu atau otot-otot di bahagian bahagian pelvis tu semakin kuat akan juga menunjukkan penis kita semakin nampak macam lebih panjang lah itu je bukan dia semakin panjang tapi nampak lebih panjang sebab kebanyakan lelaki yang datang kepada saya doktor dulu uh, zakar saya panjang sekarang dah kecil dia tak boleh macam tu itu disebabkan oleh kekenduran otot dekat bahagian pelvic floor hmm. atau pelvic floor muscle ni so itu satu uh, exercise, banyak lagi kegel, squat dan sebagainya boleh menambahkan kekuatan bahagian pelvic kita ni itu okay. dari segi kekuatan dari hmm. segi stamina, nak katakan ni saya nak katakan, kereta cantik tapi tak ada nak cakap kat orang. Okay, tayar saya power, engine saya power petrol tak ada, macam mana lari ni macam mana Betul nak lah. pergi kan ha. macam mana nak pecut ni Ha, kereta ni power, engine ni power, F1 punya engine. Oh, power, Ferrari, tayar semua power. Tapi petrol tak jalan. So, petrol ni saya biasa katakan is your teknik pernafasan, stamina you dan sebagainya. Is all your fuel, all your petrol. Just tu wonder. Okay, so nak cakapnya bet betul lah. Betul lah, uh, memang, memang ada efek daripada segi. Ya. Ha. Tiga boleh efek. Yeah. Tapi kita tak boleh fokus pada benda tu sajalah. Memanglah kita yeah. tu kita boleh buat. Tapi banyak lagi benda yang kita kena ambil berat jugalah. Yes. Yes. Okay. Yes. Teknik pernafasan yang saya beritahu tadi, saya harap uh, dia orang boleh pergi YouTube dan tengok video-video Wim Hof. Boleh tengok eh. ah, Windhoff. boleh. dia ada Iceman, Man Wim Hof Breathing Teknik. Teknik pernafasan Wim Hof. Hmm, hmm, hmm. Okay. Ada satu soalan agak saya rasa ni tak tahulah. Mungkin dia terpengaruh dengan <laughs> Dengan video dekat internet Tapi saya rasa benda ni banyak juga Orang tertanya-tanya kan Sebab kadang-kadang dekat internet pun memang ada begitu oh, hasiat sperm Kepada wanita jadi doktor uh, Betul ke kalau sperm ni Sapu dekat muka isteri Boleh jadi bagus Aduh <laughs> Aduh adu, adu, adu. <laughs> Cik ada banyak lagi ke kegunaan sperma tu <laughs> Mungkin Nak katakan tu nak katakan nak saya nak katakan benda ni ikut logik je lah. Tak ada. Nak tanya. Biasa orang tanya doktor. Dia ingat doktor tahu semua benda. tak ada dalam, dalam muka surat mana-mana buku dalam dalam saya punya sekolah medical school ni yang pernah terkatakan. katakan. Ah, Haa sperma memang boleh sabuk kat muka. Tak ada lah, cik. Saya nak beritahu terus. Terus terang saya beritahu. Kalau ikut logik saya rasa memang ni pengaruh daripada daripada video-video yang mungkin mungkin luar sana lah tapi kalau nak katakan you nak sapu dekat bahagian muka kandungan sperma ni seperti yang saya katakan ada protein hmm. ada zinc ada benda-benda lain ada mineral-mineral lain dalam dalam uh, uh, sperma kita so nak gunakan you nak sapu dekat muka mungkin ada efek yang baik mungkin nampak lebih glowing mungkin nampak sebab protein kan <laughs> mungkin macam mask mungkin saya lah, pun, aku saya aku pun aku tak aku pasti aku mungkin saya tak ada apa-apa data yang mengatakan bahawa kalau gunakan uh, seminal fluid atau uh, sperma ni dekat muka akan mendapatkan ni dan sebagainya. Memang ada banyak mitos-mitos di luar sana tapi berapa benar ni saya pun tak pasti. Okay, so kita boleh orang kata Mungkin ada yang dah kata ngantuk kan eh, malam ni kan eh? So bila dengar soalan ni terus gelak-gelak semua <laughs> Okay, terbaik Tuan Nick, Majlis Hadi Sungguh kena squat, member, member mencanak selepas buat squat Ini saya setuju, squat ni sebenarnya memang bagus doktor Sebab Kenapa buat eh? uh, ulas sikit doktor squat apa kebaikan squat ni sebenarnya tapi yalah kita saya fokus tentang satu exercise je tapi squat ni untuk batin lagi. Jangan, yeah, mana sen. ah ha, okay. kita ada banyak lagi soalan okay. saya nak saya nak share benda ni slide ni ah oh, okey silakan doktor ah ha, uh, saya rasa Adi kena bagi saya uh, saya dah letak dalam studio so you guys kena uh, kena share kot saya boleh okey boleh doktor dah Arat. Ah okey. Alright. Oh nampak macam pisau. Okey. Baik terbaik. Ah ni pisau. saya nak bagi tahu dari segi saya haraplah. Saya haraplah ah. yang ni ada nampak. Oh nampak tak ada pula. Wah oh, ada banyak slide doktor ni. Saya banyak buat slide. So saya akan menunjukkan slide di mana saya buat Ah mana sih? Anatomi zakar ni satu lagi saya nak saya nak letak sini. Uh, mm -hmm. Harap yang ni boleh share. Okay guys, boleh terus uh, share. Tada belak, takde lah guys. Sorry. Ada. Tunggu, saya nak tunjukkan bahagian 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 hmm. pelvis ni, bahagian pelvis ni dia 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 ada beberapa otot. Mm -hmm. Satu daripada ototnya dipanggil sebagai pubococcygeus muscle atau PC muscle lah. dia katakan. PC muscle, PC muscle okay. ni, PC muscle ni satu satu otot di mana uh, ejakulasi dia boleh dikontrol dengan lebih baik. Kalau PC Muzzle ni kuat Okay Cara mm -hmm. yang biasa nak nak maintain dia punya kekerasan tu Atau kekenyalan dia Ialah kembut semasa kita kencing Atau semasa orang buat squat ni Masa dia nak naik tu dia akan kembut Macam tu Oh so, masa itu tahan akan tahan kencing menguat. lepas Tahan kencing lepas aa, ke doktor aa, macam tu So ya, itu, itu one of the training untuk Untuk menambahkan kekuatan atau kekenyalan dia Kekuatan dia biasanya bertambah Semasa kita buat Kegel exercise Atau hip thrust exercise Dan juga squat dia ada beberapa, dia ada dia dia ada dia ada pectoral oksigen, dia ada, oxygius, dia ada hmm. beberapa otot lagi, iliosuas dan sebagainya, ada banyak lagi. So yang paling penting untuk untuk nampak dia lebih panjang dan lebih Nak katakan kuat keras dan sebagainya, is PC masuk satu benda. Mantap. Okay? So pelvic floor exercise ni memang penting. So sebenarnya kat sini boleh je buat kat rumah. Okey. Kalau pergi gym ada macam-macam squat lagi dengan bebanan kan, tapi boleh tak juga. Yeah, tapi dulu, kan, kalau Start dulu dengan berat badan sendiri. Hmm, Kalau berat betul -betul. badan sendiri pun tak boleh nak tampung nak angkat, jangan pergi gym Kalau dah boleh betul. buat free hand squat tanpa apa-apa, mungkin nak buat 30 sehari. Tapi jangan hari-harilah, selang-selang hari Selang dan menggunakan teknik-teknik lain. Dekat YouTube ni sekarang ni zaman sekarang tak payah pergi ke apa uh, perpustakaan nak buka buku nak tengok why, apa dan sebagainya semuanya ada dalam tangan tapi biasanya kita suka benda-benda yang gosip benda-benda yang power benda-benda yang juicy tapi macam mana nak buat ah tak boleh tak nak pula so Saya benda ni tahu. memang ada dalam YouTube home leg exercise senang je atau teknik-teknik cari kat teknik. YouTube, cari ke YouTube. Uh, untung sama sekarang ni yes hmm. banyak dia akan bagi tahu dari segi teknik-teknik otot -teknik, mana sampai dia orang buat video yang mantap-mantap so semua ni saya nak saya nak beritahu memang percuma boleh jumpa cuma kita nak ke tanah hmm. tu je. Nak ke tanah cari. Okay. Hmm. So kita ada soalan daripada Tuan Mat Kasim doktor. Dia tanya, hmm. adakah prostat dan hernia menjadi sebab kita tiada nafsu seks atau tiada kegairahan seks? Terima kasih tuan yang bertanya. Silakan doktor. Prostat dan hernia. Hernia ni dia kat bahagian lain. Biasanya okay. nak katakan dekat bahagian inguinal atau dekat bahagian pinggul. Nak kata pinggul bahagian bawah perut sampai kita punya testis sebab dia ada satu uh, pundi yang biasanya dia tutup tetapi kalau biasanya katakan pundi ni dia macam leek sikit kandungan uh, os, uh, otot eh uh, oi otot pula kandungan usus boleh masuk ke dalam bahagian scrotum atau bahagian uh, uh, testis ni. Okay. So kelemahan ni dia, ni benda ni bukan besar sangat. Dia ada uh, pembedahan yang sangat simple. Kadang-kadang dia digunakan boleh uh, boleh buat uh, pembedahan ni menggunakan bius tempat saja bukan bius keseluruhan, bukan bius hidung. Oh, okay. Ha uh, dia sampai simple macam tu lah sekarang. Uh -huh. Dan dia ada yang juga menggunakan teknik laparoscopy di mana digunakan skop untuk mengeluarkan uh, uh, usus, uh, usus ni dan ikat balik tempat ni dengan mesh. So dia bukan teruk sangat. Okay. Kedua okay. bahagian masalah prostat memang boleh membuatkan uh, kekurangan nafsu atau mungkin kalau ada nafsu pun lepas tu nak dapatkan kekerasan dan sebagainya boleh berlaku. Biasanya kalau mereka-mereka yang ada masalah seperti benign prostate hyperplasia atau uh, Itu yang pembengkakan dulu. Sel. Juga. Sel bengkak. Prostate ni semakin uh, dia semakin bengkak dan sel dia aktif dan tinggi. Biasanya berlaku di kalangan Lelaki yang berusia Lebih daripada 50 tahun atau 60 tahun Jarang berlaku dekat uh, Atau hampir tiada uh, Di kalangan golongan umur yang Lebih muda. So hmm, itu hmm, Boleh hmm. menyebabkan kekurangan uh, Nafsu seks dan sebagainya boleh. I see. Okay Alright. Thank you semua. So semoga Apa yang doktor bagi tu, tu dia dah menjawab soalannya Saya nampak ada satu lagi soalan Tapi uh, boleh tak saya nak tengok Soalannya Okay sekejap eh Okey. Ada soalan daripada Tuan Alkin Jam Jahari. Dia tanya, uh, saya, dia belum kahwin dulu doktor. Dia kata hmm. berapa minit sepatutnya uh, bersama hmm. untuk yang paling normal sebab dia ni belum berkahwin lagi. Hmm. Just nak katakan hmm. lima minit, sepuluh minit pun okey lagi. Lima, sepuluh minit okey lagi. Sepuluh minit, dua belas minit Very good. Kadang-kadang boleh sampai 20 minit. Power lah. Legend lah. <laughs> Legend <laughs> lah. <laughs> <laughs> Tapi nak katakan setengah jam itu semua memang saya rasa macam ada yang boleh. Dia kata oh saya boleh setengah jam. Good for you lah. Bagus. Tapi nak logic mm. 10 hingga 20 minit very good. Itu very good. Tapi 5 minit pun sebenarnya 5 minit sebenarnya be... okey should be okey tapi kalau muda mungkin rasa ngilu dekat bahagian zakar mungkin mungkin terkeluar awal dan sebagainya tak apa take your time ada hmm, ada kan dapat rhythm ha nah, ada dia akan ha. dia akan ambil masa untuk mengurangkan rasa ngilu dekat bahagian kepala zakar tu dia akan ambil masa hmm. So it's okay guys, uh, jangan risau. Biasalah nak cakapnya saya rasalah eh untuk masalah pancut ni awal ni boleh terjadi dekat semua orang Cumanya sama ada berlarutan ke atau tak Kalau sekali-sekala tu mungkin kita akan Okey lagi, tak ada masalah Okey yeah. lagi tak ada masalah jadi risaulah Ada kes yang sampai bertahun-tahun nah, itu masalah <laughs> Okey kita ada soalan uh, Saya rasa ni mungkin soalan terakhir lah uh, Sebelum kita nak tutup kesimpulan untuk live kita malam ni Daripada Tuan Muhammad Firuz saya nak tanya apa punca pancutan air jadi cair? Adakah ianya sperm yang tak ada kualiti doktor? Ha, ini soalan yang menarik juga sebenarnya doktor. Mungkin kalau nak katakan um, sperma tu semakin cair, tak benda yang tak bagus. Mungkin oh, uh, okay. kekurangan sperma atau mungkin hanya uh, fluid, seminal seminal fluid atau dia tak ada, dia kandungan sperma dia kurang tapi lebih kepada kandungan um, nak kata macam mana tu, lembapan daripada prostate Prostat. dan uh, prostate dan juga uh, nak katakan air mazi tu. dia mungkin lebih tinggi daripada kandungan sperma tu sendiri. Okay, hmm. so hmm. ini mungkin bagi mereka-mereka yang kerap uh, seks atau mungkin kerap onani dan sebagainya, of course ada masa di mana hmm. sperma tu dihasilkan dan dia matang dan boleh di, dikeluarkan daripada badan. So mungkin tak cukup matang lepas tu dia terus pop. Berapa hari roti okay, so sepatutnya produce Untuk matang. Uh, untuk matang ni nak katakan ambil lebih, lebih kurang 60 hari. <laughs> tapi bukan Oi. nak katakan lama. Dia, itu satu skema untuk jadi matang. Bukan ah, nak okay. katakan 60 30 hingga 60 hari ni baru boleh nak sex tak ada macam tu. Cuma nak katakan untuk satu skema matang ambil masa yang lama tapi dalam a uh, uh, apa nak kata kata tu testis kita ni memang sudah ada testis sperma yang yang sudah matang dan ada di sana dia akan dikeluarkan okey okay. tapi kalau katakan hari-hari onani lepas tu sem Mestilah semakin cair kandungan sperma semakin kurang itu satu benda yang boleh blah so you sebelum beri masa untuk dia cycle balik lepas tu tak dapat ada, tak dapat masa untuk untuk uh, uh, menghasilkan sperma yang cukup mungkin nampak lebih cair Mm hmm, okay, so menarik sangat sebab saya rasa satu benda yang mungkin kita terlepas pandang Okay, kadang-kadang cahaya itu bukan disebabkan apa Hari-hari dikeluarkan <laughs> Okay, so mungkin kita boleh kasih Chan lagi satu soalan lagi Daripada Tuan Muhammad Faris Okay, dia tanya Boleh ke pacutan tu biasa Tapi sperm okay Adakah sperm berkaitan dengan prestasi? Tak macam ada. mana soalan ni doktor? Saya pelik pula dengan yang bahagian pertama soalan tu tapi bahagian kedua tu sperm dengan prestasi tak ni? Kadang-kadang ah, -kadang I mean, you premature ejaculation hmm. pun sperm you okey lagi tak ada masalah. Kadang-kadang ah. you boleh tahan 20 minit tapi sperm you ada masalah. <laughs> hmm, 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 hmm. Ah. so yang pentingnya kena check balik lah kenapa eh. Hmm, hmm. Dia tak berkena, dia, dia tak dia saling tak tak berkaitan. Dia bergantung. Tak dia tak berkaitan, tak motor, eh? Kadang-kadang you, you, you boleh tahan 20 minit Tapi sperma you tak ada kualiti Kadang-kadang you uh, ejakulasi perang matang 1 uh, minit, 2 minit, kurang daripada 5 minit Tapi sperm ayu okey Ya ini satu benda, satu pengalaman lah Saya rasa ada ada satu perkongsian daripada kita punya uh, Sebenarnya kaum isteri lah doktor Yang doktor sebut tu macam memang betul Kadang-kadang ejakulasi perang matang Sekejap je ya, tapi Dah boleh melahirkan anak Ya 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 tak ada, Sebab tak ada kena mengena dengan durasi berapa lama boleh tahan tak ada. Tak ada. Sebab ada seorang wife ni lah ada komplain lah kan. tujuh, hmm. tujuh. Tuju, Itu tuju, dari, segi, dari segi dari uh, segi nak katakan uh, nafsu dia lah belum belum dipuaskan ah, uh, mestilah. Boleh dipuaskan. So, dia, dia, mestilah Cakap, dia marah lah. Dia mestilah dia Tujuh-tujuh anak dia semua ni adalah masalah premature. <laughs> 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 tak sempat nak pakai protection ke apa. Ah, oh, macam itulah. <laughs> Okay. So, okay guys. So, thank you semua yang dah ada malam ni. Terbaik. Guys, korang memang terbaik. Terima kasih yang dah share. Terima kasih yang dah like. Terima kasih yang dah tanya soalan. Yang tag kawan-kawan semua. Anda memang hebat. Lelaki prihatin. Semua prihatin. Okay guys. So, um, ada juga nak beritahu lah. Sebenarnya kita ada juga satu komuniti suami sihat yang membincangkan tentang topik-topik ini topik-topik kesihatan, topik senaman, aa, masalah ataupun cara tips untuk meningkatkan hubungan suami isteri dan sebagainya yang kita tidak bincangkan secara open di social media macam Facebook, IG. Kita ada satu group khusus yang lebih privacy yang lebih tertutup dan saya percaya dekat dalam ni ramai kawan-kawan kita yang datang daripada komuniti suami istri kita di Telegram. So terima kasih gang yang dah ada malam ni. So kepada anda semua mungkin yang tak sempat ataupun mungkin Uh, tak tahu kita ada komuniti suami sihat Boleh join Kita ada letakkan pin komen dekat bawah tu Okay doktor so uh, Summary doktor untuk malam ni Tentang topik kita ejakulasi lelaki hmm. Simple doktor Summary nak katakan mm -mm. Kalau nak maintain Atau nak prolong Ni pasal premature lah Tapi hari ni Kalau ada masalah dari segi mm -mm and ejaculation tiada retrograde and ejaculation, ejaculation. Ah, okay. retrograde ejaculation, retrograde ejaculation delayed ejaculation dan sebagainya faktornya mungkin berlainan so best is to come and see uh, a doctor uh, sebab benda ni bukan senang sebab bergantung kepada mm -mm. Sus, uh, individu mana masalah dia mungkin dari segi uh, retrograde tu mungkin ubatnya lain mesti ubatnya lain dan nak katakan daripada masalah dari segi And, ejac uh, and ejaculation tu sebab tak ada ejaculation tapi hmm. dari kata katakan dari segi delayed ejaculation dan sebagainya you have to come and see a doctor just to see mana masalah ni apa yang menyebabkan benda ni berlaku dan kalau dah berlarutan lama mungkin isteri dah puas tapi dia mungkin rasa macam eh you tak rasa ai cantik ke you tak rasa ai ai ni okey ke kenapa mungkin dia psycho emosi macam tu guys ah. kalau macam tu nak dapat ereksi pun susah tapi masalahnya bukan situ. Saya saya mohon agar uh, hmm. kaum isteri boleh faham masalah ni lebih daripada tu. It's a medical problem. Dia bukan masalah tak suka you. Dia masalah lebih kepada mungkin stres ke mungkin tabiat lain-lain ke dan sebagainya. So saling faham memahami is the most important thing lah. Perbincangan, memahami, open, talk. Pemahami, Perbincangan, open talk. talk. Okay. Sebab uh, Sebabnya doktor, saya rasa apa yang doktor sebutkan ni memang sangat macam-macam suami-suami yang datang kepada kita Tentang hmm. tak boleh reaksi dan sebagainya Dan mungkin juga sebenarnya tak boleh reaksi tu ada juga kelangan suami ni yang cakap Oh rupanya bila kita lebih deep lagi berbincang dengan dia Rupa-rupanya dia tak ada perasaan dekat isteri dia Pun boleh jadi juga sebenarnya Yes, of course memang boleh berlaku yeah, yeah. Boleh berlaku juga So yes. guys, apa yang penting sekali kalau ada masalah sebab contoh macam retrograde ataupun uh, dry orgasm tu memang akan ada isu lah Memang kita ada juga kawan-kawan kita yang pernah beritahu benda ni Hampir setahun berkahwin tak dapat anak rupanya uh, ada masalah air mani tak keluar So guys please take note kalau ada isu ni boleh jumpa dengan doktor kita Boleh check jangan malu jangan segan sebab kadang-kadang benda ni mungkin tak memerlukan uh, Major operation pun sebenarnya kan doktor So dada, just dada. Ah, uh, just dapat consultation dengan doktor sahaja. Okay, jangan takut, jangan malu sebab kita kat sini memang nak sama-sama tolong dan membantu. Okay. So membantu. boleh juga tengok dekat Ah, yes. uh, suami sihat klinik. Boleh sharekan linknya. So kepada anda semua kalau nak check, nak check uh, paras testosteron ke ataupun kualiti air mani ke. Okay, kita ada juga uh, kerjasama dengan KL Sky Clinic. Okay. So uh, of course lah yang penting juga untuk lelaki yang bakal berkahwin, boleh check juga Tak ada masalah Sebab Sebelum kita nak Pergi lebih jauh lagi uh, Buatlah medical check up uh, Terutama sekali Tentang Isu-isu uh, Kesihatan uh, dalam mana, Okay So ada yang tanya juga Macam nak join telegram semua So boleh tekan link kat bawah tu So terima kasih sekali Anda semua yang dah ada Malam ni Yang teman kita malam ni So jumpa lagi Datang So selamat berpuasa Baik. semua Bila kita nak puasa Okay guys So puasa okay, guys. guys Saya pun akan puasa kali ni Alright, thank you Dr. malam ni. Alright jumpa lagi Bye. semua. Bye. Jumpa lagi.